Assalamualaikum everyone. So kita jumpa lagi Biology with Arizul. Today we're going to learn on subtopic 16.4 sexual reproduction in human. Okay, slide ni cikgu buat khas untuk pelajar-pelajar di MRSMJB menggunakan bahasa yang mudah difaham. Okay. Jadi dalam bab ni cikgu akan bahagikan kepada dua bahagian. 16.4 cikgu akan bahagi kepada dua bahagian. Kita akan tengok male reproductive system, female reproductive system, apa yang berlaku semasa fertilization. Lepas tu kita nak tengok perbezaan antara sperm dengan ovum dan dia punya adaptive characteristic of sperm and ovum. Itu saja untuk part 1. Okay, first kita kena lihat dalam sexual reproduction ni yang paling penting adalah dia punya organ. Okay, part yang paling penting dalam male reproductive system ni adalah yang saya dah kotakkan warna merah tu, urethra, penis, scrotum, testis, sperm duct dengan prostate gland. Okay, yang lain-lain tu penting juga, tapi yang ada di dalam syllabus adalah petak-petak yang saya merahkan tu sahaja. Okay, jadi kamu boleh tengok sendiri dan boleh hafal structure ni. Okay, sekarang kita nak tengok pula dia punya function for every parts yang penting tadi tu. First kita lihat ialah testis. Okay, testis ni kat mana? This one is testis. Apa fungsi testis? Ialah dua benda. Pertama, dia produce sperm. Kenal tak apa tu sperm? Tak kenal kan? Okay. Dan seterusnya dia akan menghasilkan hormon. Hormon untuk lelaki yang kita panggil sebagai testosteron. Okay. Yang kedua ialah structure scrotum. Scrotum ialah bahagian ni, bahagian luar. Okay. Apa fungsi dia? Adalah untuk keep the testis cool. Sebab tu scrotum ni berada di luar badan. Di luar, bukan di luar, maksudnya testis ni berada di bahagian luar. Kenapa? Sebab dia nak keep the testis cool supaya dia boleh menghasilkan sperm yang sihat. Sebenarnya kita tengok sperm duct. Apa fungsi sperm duct ni? Sperm duct ni dekat mana? Okay, sperm duct yang ni lah, seminal duct ni. Dia tu adalah sperm duct. Apa dia punya fungsi? Dia adalah untuk menyambungkan link the testis dengan urethra. Okay. Allow passage of semen containing sperm. Membenarkan laluan semen. Semen tu ialah campuran antara sperm dengan fluid daripada prostate gland. Jadi prostate gland ni fungsi dia untuk menghasilkan cecair fluid, dan fluid ni bersama dengan sperm kita panggil sebagai semen. Okay. Then we have urethra. Fungsi dia untuk kamu urinate, kencing, dan juga untuk pass semen through the penis untuk menyalurkan semen ni tadi. Dan penis ni mana? This one adalah apa fungsi dia? Adalah untuk inserted into vagina during sexual intercourse. Kenapa? Untuk transfer sperm tu tadi kepada perempuan. Okay, next kita lihat pula reproductive system of female. Okay, kidney ni tidak termasuk dalam reproductive system. Dia adalah excretory system. Jadi yang kita nak lihat adalah yang saya warnakan warna merah ni. Bermula dengan vagina. Lepas tu kita ada cervix. Cervix dekat bahagian pintu cervix. And then we have uterus. Ni ada wall of uterus. This one adalah uterus. Lepas tu kita ada ovary. And then kita ada oviduct ataupun yang kamu selalu panggil sebagai fallopian tube. Yang kamu belajar selama ni semasa form 3. Okay. Itu saja dia punya structure. Lepas ni kita lihat pula dia punya fungsi. Now we look into the function of the parts in female reproductive system. First we look into ovaries. What is ovaries? Where is the ovaries? Ni adalah dia punya ovaries. Apa fungsi ovaries? Ialah they contain follicles. Apa itu follicle? Follicle ni adalah sel yang terdapat di dalam ovari. Follicle nanti dekat dalam tu akan ada eggs, dan fungsi follicle ni adalah untuk menghasilkan hormon yang kita panggil sebagai estrogen. Follicle ni sebenarnya
sel yang melindungi kamu punya eggs ataupun ovum tu. Jadi di sini ada ovum, di sekeliling ovum tu ataupun di sekeliling eggs tu kita ada sel follicle. Dan follicle ni boleh bertambah, makin lama dia jadi makin besar. Dalam masa yang sama dia akan produce, semasa dia membesar tu dia akan produce estrogen hormone bagi perempuan. And then we have oviduct ataupun fallopian tube. What is the function? Is to carries the ovum ke mana? Ke uterus. Okay. Dan oviduct ni juga adalah site of fertilization. Maksudnya fertilization berlaku along this tube. And then we have uterus. Uterus mana uterus? Ini adalah uterus. Okay. This one adalah uterus, di mana tempat fetus tu develop ataupun membesar. And then we have cervix. Cervix ni bagaimana? It is a ring of muscle. Dia adalah muscle. Ring of muscle that separate antara vagina dengan uterus. Jadi cervix ada dekat sini, pintu masuk dia. Then we have vagina. Fungsi dia untuk receive sperm from penis during intercourse. Okay. Intercourse ni adalah semasa, apa maksud intercourse? Intercourse ni adalah persetubuhan. Okay, dengar tak? Okay, sekarang kita nak lihat the pathway of the sperm until it reach the ovum and undergo fertilization. First, the sperm that arrive in the vagina will pass through ataupun swim through the cervix, okay, and then through the uterus, and then dia akan naik to both oviduct lah, kiri dan kanan, and then dia akan jumpalah dengan ovum. Okay, kalau ada ovum dia akan jumpa dengan ovum kat situ. Kalau tak ada, kalau yang sebelah sana tu tak ada rezeki lah maksud dia. Okay, so one of the sperm akan sit on the ovum surface. Tapi sebelum dia masuk dekat sperm ni, sebenarnya dekat head of the sperm tu ada one structure yang kita panggil sebagai acrosome. Ni acrosome ni. Okay, acrosome ni dalam dia mempunyai enzim. Dan bila sperm tu stick on the surface of the ovum, the head of the sperm ni, acrosome tadi akan secrete enzyme, and then akan digestkan membrane of the egg tu tadi, of the ovum. Okay, and then dia bolehlah masuk ke dalam cytoplasm. Bila dah masuk dalam cytoplasm, akhirnya dia akan berjumpa dengan the nucleus of the ovum. What happened? The nucleus of the sperm, nucleus dia akan fuse dengan nucleus of the ovum, menghasilkan zygote. This process yang kita panggil sebagai fertilization. Fuses of the nucleus. Saya ulang prosesnya. Bila sperm tu dia akan arrive at the vagina, lepas tu dia akan pass through the cervix. This one is the cervix. Lepas tu dia akan pass through the uterus. Lepas pass through the uterus, dia akan go through the oviduct. Lepas pergi dekat oviduct, dia akan stick dekat surface of the ovum. Lepas tu dia akan release enzyme from the acrosome. Jadi dia boleh digest membrane of the ovum, and then the nucleus enter the cytoplasm. Lepas tu dia akan fuse dengan nucleus of the ovum. Lepas the fuse, terhasillah zygote. Process fusion of the nucleus, fusion of sperm nucleus and egg nucleus is called as fertilization to produce a zygote. Zygote ni adalah single cell. Okay, saya terangkan lagi sekali. Okay, ini adalah structure of the this one is the structure of the ovum. Around the ovum ni kita ada sel yang kita panggil sebagai follicle cell. Banyak follicle cell tu. Lepas tu ada satu jelly like coat. Coat ni protector barrier yang kita panggil sebagai zona pellucida dekat around the ovum. Lepas tu when the sperm arrive, one of the sperm akan stick on the surface of the ovum ni. What happened? What happened? Sperm tu akan release enzyme. Menyebabkan follicle cell ni akan scattered. Tadi ada banyak kan, nanti tinggal sikit.
dia akan bertebaran. What happen then? Kita lihat, one of sperm get through the zona pellucida. Satu daripada sperm tu berjaya merentasi zona pellucida dengan bantuan enzim tu tadi. Okay, dia dah digest zona pellucida tu tadi. Lepas tu, sperm tu akan pass through the membrane. Dia boleh pass through membrane. Ekor dia tertinggal kat luar. Ekor dia tertinggal kat luar. Lepas tu, yang masuk hanyalah dia punya kepala dia. Lepas tu, dia akan pergi dekat nukleus tu. Lepas tu, nukleus tu akan bergabung. Bila nukleus tu bergabung, proses tu kita panggil sebagai fertilization. Faham ya? 3 kali ni terangkan. Kalau tak faham, tak tahu kan cakap. Kalau tak faham, boleh tanya. Sekarang kita comparing between male and female gamete, iaitu comparing between sperm and egg. Egg ataupun ovum. Dalam IG kita selalu panggil egg, kita tak panggil ovum. Okay, comparing, apa yang kita nak compare ialah dari segi, first ialah dari segi size. Okay, yang kedua dari segi dia punya motility. Motility ni maksudnya motility maksudnya dia punya movement lah, and the number produced by human. Okay, first kita tengok dari segi size. Sperm ni adalah the smallest cell in human body, while egg cell adalah sel yang paling besar. Okay, movement, kamu dah tahu, sperm cell ni dia ada ekor, jadi dia boleh swim. Tapi for egg cell dia tak boleh bergerak dengan sendirinya, tapi dia bergerak along the oviduct tu melalui proses peristalsis dan cilia yang ada dekat oviduct tu. Okay, the number of produce sperm cell, sekali produce kita akan produce millions, tapi for egg cell dia hanya produce one sahaja. Dia hanya, yang menjadi matang tu hanya satu sahaja. Okay, sama ada di sebelah kiri ataupun kanan awari tu. Sekarang kita tengok dengan lebih jelas apakah adaptation yang ada pada sel sperm ni untuk bolehkan dia berenang dan hidup. First, dia ada flagellum. Kamu kena ingat ni, adaptive feature ni kena ingat. Ni ada dalam syllabus. First, dia ada flagellum. Flagellum ni ekor lah. Apa fungsi flagellum? Adalah untuk swimming. Mudah saja, untuk dia swimming. Swimming movement. Okay, seterusnya dia ada enzim dekat dia punya akrosom. Ni ujung ni. Ujung tu yang saya kata akrosom ni. This one, akrosom. Akrosom adalah satu vesikel yang mengandungi enzim. Apa kegunaan enzim tu? Enzim tu tadi untuk dissolve membrane of the membrane yang protect ovum tu tadi, yang zona pellucida tu tadi. Okay. And then dia ada mitochondria dekat mana? Dekat bahagian mid piece ni. Ni kita panggil sebagai middle piece. Middle piece ni banyak sangat organel mitochondria. Kamu dah belajar dulu. Mitochondria is to produce energy. Kenapa dia perlukan energi? Sebab dia nak berenang jauh. Perjalanannya daripada Johor ke Perlis. Sekarang kita nak lihat apakah special karakteristik yang ada pada egg cell ni ataupun ovum ni. Yang pertama, dia adalah sel yang lebih besar daripada sperm. Yang kedua, dia ada jelly coat. Mana jelly coat ni? Ni jelly coat ni. Ni bahagian luar jelly coat. Apa fungsi jelly coat ni? Okay, jelly coat fungsi dia yang pertama ialah untuk protection. Okay, protection. To protect the content of the cell. Yang kedua, untuk prevent more than one sperm from entering. Bila satu sperm dah berjaya masuk, katakanlah bila ada satu sperm dah berjaya masuk, dia punya protective coat ni terus akan wujudkan satu barrier, barrier supaya sperm-sperm yang lain tidak mungkin sama sekali boleh masuk. Jadi jelly coat ni adalah sebagai protective barrier. Seterusnya kita ada dalam sel ni, sebabkan dia adalah sel yang paling besar, jadi dia punya cytoplasm ni sangat rich in fats and protein. Ni kamu kena ingat, rich in fats and protein. Kenapa? Sebab untuk energy store. Okay, kenapa dia nak perlukan energi banyak? Sebab selepas berlaku fertilization dan menghasilkan zygote, zygote tu perlu undergo cell division untuk menambahkan sel. Jadi protein tu sangat perlu untuk dia growth.
Okay, sekian saja untuk part 1. Kalau tak faham, boleh tanya dekat ruangan komen ataupun boleh tanya dekat Telegram ataupun WhatsApp saya secara personal. Okay. Bagi kelas saya, kalau yang tak faham, boleh tanya dekat Microsoft Teams. Jadi, nak 1000 daya, tak nak 1000 dalih. Part 2, tunggu video yang seterusnya. Okay. 16.4 part 2.